بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, sebuah kalimat yang mentiadakan segala puji kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu alhamdulillahi rabbil alamin. Karena kita di pagi ini diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat dan nikmat masa, yang mana kedua nikmat ini sering dilalaikan oleh manusia, sebagaimana yang disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua nikmat yang sering dilalaikan oleh manusia, yaitu nikmat sehat dan nikmat waktu atau nikmat masa. Maka dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang sirah-sirah ataupun hadis-hadis yang berkaitan dengan kejadian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang meliputi sifat ataupun akhlak ataupun bentuk tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, insya-Allah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, yaitu bacaan kitab Syama'ilun Nabi, yaitu hadis-hadis yang menceritakan tentang kepelbagaian Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang berkaitan dengan kejadian baginda Nabi, sifat Nabi, akhlak Nabi, mulai daripada cara makan, cara tidur, cara salat malam, cara tertawa, tangisan Nabi dan sebagainya. Nah, insya-Allah taala pada kesempatan kali ini merupakan pertemuan ataupun perjumpaan terakhir mungkin dalam kitab Syama'ilun Nabi, yaitu masih lagi dalam bab kematian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, hadis yang ke-381. Dalam buku originalnya, dalam hadis originalnya, yaitu hadis yang ke berapa nih ya? Sebentar. Nah, hadis yang ke-397. Ya, bagi yang mempunyai buku ataupun syarahan kitab Syama'ilun Nabi yang dikarang oleh Syekh Abdul Razak, muka surat 442. Adapun nombor hadis 397. Hadis ini merupakan hadis yang direkodkan oleh Anas bin Malik, yang dibawakan oleh sahabat yang mulia Anas bin Malik, yang merupakan pembantu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Anas bin Malik qala, "Lamma wajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qurabil maut ma wajada, qalat Fatimah wa karbah." فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا كرب على أبيك بعد اليوم، إنه قد حضر من أبيك ما ليس بتارك منه أحدا، الموافاة يوم القيامة.
Masya Allah, tabaraka rahman. Ini menceritakan betapa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam merasakan kesakitan atau pedihnya sakit, terkhususnya apabila beliau itu menghadapi kematian. Kata Anas bin Malik di sini, "Lamma wajada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qarabil maut ma wajada." Tengok dalam terjemahan tu, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang merasakan dahsyatnya penderitaan menghadapi kematian. Masya Allah. Inilah Rasul, inilah seorang Nabi yang paling mulia di muka bumi. Ketika beliau menghadapi kematiannya, beliau itu merasakan dahsyatnya penderitaan. Sakaratul maut. Sebagaimana yang sudah dijelaskan pada hadis-hadis sebelumnya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi sakaratul maut, bahkan disebutkan dalam hadisnya sampai pingsan 3 kali. Adapun dalam riwayat lain, sebagaimana yang ditulis oleh Imam At-Tirmidzi dalam kitab Syama'ilun Nabi ini, beliau kata bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan tangan kanannya ke dalam bekas air, lalu air itu disapu ke dalam wajahnya karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang merasakan kepanasan. Padahal beliau itu adalah baginda Nabi, adalah Rasul yang paling mulia. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala masih lagi mencoba beliau dengan sakaratul maut. Ini menandakan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan diberikan cobaan yang begitu besar, darjat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semakin diangkat kepada derajat yang tidak dimiliki oleh nabi-nabi ataupun para rasul yang lain. Jadi kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengalami atau merasakan dahsyatnya penderitaan menghadapi kematian, Fatimah berkata, karena di samping itu juga ada Fatimah. Selain Aisyah, istri beliau, Fatimah juga ada di samping beliau. Jadi apa kata Fatimah? Ketika melihat ayahnya tersebut mengalami kepanasan, mengalami penderitaan kematian, apa perkataan Fatimah? Wah karbah. Ini seruan Fatimah nih. Wah karbah. Aduh sakitnya engkau ni ayahku. Wah karbah. Aduh betapa sakitnya, betapa deritanya engkau ni wahai ayahku. Ini kata Fatimah. Ini menunjukkan kasih sayang seorang anak kepada ayah. Kalau kita tengok, samalah dengan keadaan kita lah. Seorang anak apabila melihat ayah, tengok ayah dalam keadaan sakaratul maut, ya, dalam keadaan sakaratul maut, pasti anak akan bertanya ataupun akan berkata, aduhai betapa sakitnya engkau ni. Pasti dia akan berkata seperti itu. Ataupun berkata kalimat-kalimat yang lain yang menunjukkan betapa dia berkasihan kepada ayahnya. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah Fatimah mengatakan wa karba, apa perkataan Nabi? La karba ala abiki ba'dal maut. Wahai anakku Fatimah, tidak ada rasa sakit lagi yang menimpa ayahmu ni setelah hari ini. Jadi kata baginda, wahai anakku, aku hanya merasakan sakit seperti ini hari ini saja. Setelah hari ini, aku tidak akan merasakan kesakitan lagi. Bahkan aku akan mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala di dalam kubur sampai yaumil qiyamah. Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi yang dijamin masuk syurga. Innahu qad hadara min abika ma laysa bitarikin minhu ahadan al-muwafatu yaumil qiyamah. Sesungguhnya apa yang diderita oleh ayahmu ni merupakan sesuatu yang tak dapat ditinggalkan oleh siapapun. Apa dia? Al-muwafatu, yaitu kematian, yaumal qiyamati, sehingga hari kiamat. Apa yang aku derita ni, semua orang akan mengalaminya. Yaitu kematian. Semua akan diderita.
akan mereka dapatkan sampai menuju hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa itu akan merasakan mati. Semua kita akan mati. Makanya tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita menghadapi kematian, marilah kita sama-sama perbanyak bekal kita untuk menuju Rabbuna Rabbul Alamin. Apa yang boleh kita bekal? Apa yang boleh kita bawa ke dalam kubur? Apa yang boleh kita bawa ke yaumil qiyamah? Yaitu amalan saleh, keimanan, amal saleh, dan sebagainya. Itu yang akan kita bawa untuk jumpa kepada Rabbuna Azza wa Jalla. Baik. Kita pergi kepada hadis berikutnya. Adapun taraf daripada hadis ini, hadis yang kita baca tadi itu, taraf dia adalah sahih. Taraf dia adalah sahih. Jadi Fatimah, dari saking dia melihat ayahnya merasakan kedahsyatan kematian ataupun apa nih kita kata sakaratul maut, yang kita sebut juga dengan naza. Fatimah berkata, wah karbah, aduhai kasihan kau ni ayahku, betapa sakit engkau ni. Inilah penderitaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum mendapatkan kematiannya. Baik, sekarang kita pergi kepada hadis yang ke-398. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, hadis yang ke-382. Ini merupakan hadis yang terakhir yang menjelaskan tentang kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dibawakan oleh seorang sahabat yang mulia, Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas melaporkan, Sami'tu jaddi Aba Umayyah Simak bin Al-Walid yuhaddisu annahu sami'a ibn Abbas yuhaddisu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Abbas mendengar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata. Katanya, man kana lahu faratani min ummati, ini kata baginda. Man kana lahu faratani min ummati adkhalahu Allah Ta'ala bihim al-jannata. Faqalat Aisyatu, faman kana lahu faratun min ummatik? Qala, wa man kana lahu faratun ya muwaffaqa? Qalat, faman lam yakun lahu faratun min ummatik? Qala, fa ana faratun li ummati la yusabu bimisli. Namun hadis ini ada perbincangan di kalangan ulama tentang status daripada hadis ini. Ya, hadis ini taraf dia adalah dhaif. Adalah dhaif. Okey, coba kita kita tahu dulu apa yang dimaksud dalam hadis ini. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa, ini tengok ni. Sesiapa di antara umatku yang memiliki dua farad. Apa dua farad? Yaitu anak kecil yang meninggal dunia sebelum orang tuanya. Ini tengok ni. Anak kecil yang meninggal dunia sebelum orang tuanya. Ini disebut dengan farad. Farad. Jadi di sini kata Nabi, faratani. Dua anak kecil yang meninggal sebelum orang tuanya. Kalau anak kecil yang sudah meninggal setelah orang tuanya, ini lain lagi. Ini kata Nabi, man kana lahu faratani min ummati adkhalahu Allah Ta'ala bihim al-jannah. Sesiapa di antara umatku yang memiliki dua farad, anak kecil yang meninggal dunia sebelum orang tuanya, ada catatan dalam terjemahan dia ada catatan 104, pada hari kiamat anak ini akan melayani orang tuanya seolah-olah dia meninggal bagi menyiapkan hajat orang tuanya di syurga. Masyaallah tabarakallah. Jadi sesiapa yang mempunyai dua anak yang meninggal sebelum orang tuanya, adkhalahu Allah Ta'ala bihimal jannah. Masyaallah. Allah akan memasukkan orang itu ke dalam syurga karena perantara kedua-dua anak itu. Masya Allah. Jadi orang tuanya itu akan dimasukkan ke dalam syurga dengan perantara dua anak yang mati tadi. Jadi inilah salah satu nikmat besar
yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya. Bahkan dia ini memang hadisnya dhaif di sini, memang hadisnya dhaif. Wallahu taala alam, kenapa Imam Tirmidzi ini meletakkan hadis ini berkaitan dengan kematian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tengok nih. Dalam hadis lain disebutkan, ini hadis sahih, yaitu sesiapa yang ditinggalkan oleh anaknya. Maksudnya siapa yang mempunyai 3 anak, di mana 3 anak tersebut mati. Nah, tengok nih, orang yang mempunyai 3 anak ataupun 2 anak. Dalam hadis yang lain 2 anak. Orang yang mempunyai 2 anak ataupun 3 anak, ya. Kemudian 3 anak ataupun 2 anak itu mati, maka dia orang tuanya akan diselamatkan dari api neraka. Ya, orang tuanya itu akan diselamatkan dari api neraka. Ini makanya bersabar bagi seseorang yang kehilangan anak. Bagi seseorang yang kehilangan anak bersabar, ya. Bagi seseorang yang kehilangan anak karena mati, kemudian dia bersabar dan mengharap pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, maka anak tersebut menjadi penyebab atas keselamatan orang tuanya nanti daripada neraka. Maksudnya orang tua tersebut diselamatkan dari api neraka. Dan hadis ini hadis sahih. Mana tadi hadisnya? Anda baca tadi dalam hadisnya tuh. Nah, lupa dari hadisnya. Di sini coba. Oke. Tengok nih hadis riwayat Imam Bukhari, hadis yang ke-1251. Dan riwayat Imam Ahmad hadis yang ke-7265. La yamutu li muslimin salasatun minal walad fayalijun nar illa tahillatal qasam. Jika ada seseorang muslim yang 3 anaknya meninggal, perhatikan. Ada di antara kita mempunyai anak 3 yang mana ketiga-tiganya meninggal, maka dia tidak akan masuk neraka kecuali karena membenarkan sumpahnya. Dalam riwayat yang lain dinyatakan lam yablughul hinsa. Yang ketiga-tiga anak tadi itu belum baligh lagi. Belum baligh nih ya, belum baligh. Dalam riwayat yang lain, ma minan nasi min muslimin yutawaffa lahu thalathatun lam yablughul hinsa illa adkhalahu Allahul jannata bi fadli rahmatihi iyyakum. Tidaklah seorang muslim ditinggal mati oleh 3 anaknya yang belum baligh, melainkan Allah akan memasukkannya ke dalam syurga dengan rahmat yang Allah berikan kepadanya. Maka apabila kita mendengar salah satu kawan kita, contohlah mendengar salah satu kawan kita, dia mempunyai dia ditinggalkan oleh ketiga anaknya yang belum baligh, ditinggalkan karena mati, maka jelaskan hadis ini, sampaikan hadis ini kepada dia bahwa ketiga anaknya itu akan menyelamatkan dia nanti di akhirat, akan diselamatkan dari api neraka. Masya Allah, tabaraka rahman. Nah, kemudian Aisyah berkata nih, faqalat Aisyah berkata ataupun bertanya kepada Nabi, faman kana lahu faratun min ummatik. Nah, pertanyaan Aisyah, bagaimanakah pula dengan umatmu yang mempunyai seorang fatrah saja. Jadi kata Aisyah, jika yang meninggal itu hanya seorang, bagaimanakah dia? Kata Aisyah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab baginda Nabi, sesiapa yang mempunyai 2 anak mati sebelum orang tuanya, maka dia akan dimasukkan ke dalam syurga. Jadi Aisyah berkata, kalau hanya 1 orang yang mati, macam mana wahai Rasul? Apa kata Nabi? Qala, wa man kana lahu faratun ya muwaffaqah. Rasulullah menjawab, begitu juga dengan umatku yang memiliki seorang farat. Jadi kata baginda Nabi, iya, sama. Orang yang mempunyai 1 farat atau mempunyai 1 orang anak yang mati, ya, maka dia akan dimasukkan orang tuanya ke dalam surga nanti. Kemudian Rasulullah SAW memanggil Aisyah dengan ya muwaffaqah. Ya muwaffaqah. Wahai orang yang diberikan yang diberikan petunjuk. Jadi baginda Nabi
memanggil Aisyah itu ya muwaffaqah. Wa man kana lahu faratun ya muwaffaqah. Wahai muwaffaqah, wahai Aisyah, sama. Orang yang mempunyai satu anak, kemudian dia mati, maka orang tuanya nanti akan dimasukkan ke dalam surga. Sama. Ya. Qalat faman lam yakun lahu faratun min ummatik. Nah, Aisyah bertanya lagi. Wahai baginda Nabi, ya, bagaimana pula dengan umatmu yang tidak mempunyai farat? Kalau dia ni tidak mempunyai farat, maksudnya dia tidak mempunyai keluarga yang mati satupun. Tidak mempunyai anak yang mati satupun. Bagaimana dia? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa ana faratun li ummati. Akulah yang menjadi farat untuk umatku. La yusabu misli, mereka tidak akan ditimpa musibah yang lebih dahsyat seperti kematianku. Kematian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan musibah yang sangat besar bagi kaum muslimin. Seperti mana yang sudah diceritakan pada hadis-hadis sebelumnya. Cuman hadis ini, hadis yang ke-398 ini hadisnya adalah dhaif. Kata pengarang, kata Imam At-Tirmidzi, hada hadisun gharib, dalam kitabnya Sunan At-Tirmidzi. Hadis ini adalah gharib. Okey. Ini merupakan hadis yang paling last sekali dalam bab kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita pergi kepada bab yang ke-55. Ini merupakan bab sebelum bab terakhir. 55. Bab yang terakhir adalah bab 56. Ini ada yang perlu diperhatikan di sini. Kalau yang mempunyai terjemahan terjemahan seperti ini, buku ini. Tahu siapa yang menerjemahkan nih? Ini dia ditulis, ya, dalam tajuk dia babu ma ja'a fi khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini silap. Dia tulis seperti babu ma ja'a fi khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu bab yang menjelaskan tentang akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini salah, ya? Salah penulisan, salah type mungkin. Typo. Yang betul adalah babu ma ja'a fi mirasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini. Bab yang ke-55 itu merupakan bab yang menjelaskan tentang warisan ataupun pusaka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam bab 55 ini akan dijelaskan tentang warisan baginda Nabi atau pusaka. Apa saja yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk keluarganya. Dan untuk sahabatnya. Dan untuk kaum muslimin secara umum. Nah, tengok ni. Jadi dalam bab ini akan menjelaskan tentang harta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa saja yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita sudah boleh ni lah. Boleh agak-agak lah. Apa yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak banyak. Sangat sedikit sekali. Sebab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kehidupannya adalah sederhana, bahkan kekurangan. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam belum mampu lagi untuk menebus, ya, baju perangnya yang digadaikan kepada orang Yahudi. Nah, tengok tu. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang mirasuh, harta warisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, kalau kita tengok dalam terjemahan dia, hadis yang ke-383. Dalam buku originalnya, hadis yang ke-399. An Amr ibn al-Haris, akhi Juwairiyah lahu suhbatun, qala, ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa silahahu wa bawlatahu wa ardan ja'alaha sadaqatan. Nah, tengok ni. Nah, ini ada 3 ni. Ada 3 pusaka yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang pertama ni. Hadis yang pertama ini dibawakan oleh Amr bin Al-Haris. Katanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan apa-apa illa silahahu, kecuali senjata perang. Nah, senjata perang itu yang ditinggalkan oleh baginda Nabi. Ini yang pertama. Yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah senjata perang.
illa silahahu. Kemudian yang kedua, wa baghlatahu. Yaitu apa nih istilahnya? Hewan begal. Hewan begal ya. Inti yang kedua. Bagal ini ini tengok dalam terjemahan, bagal milik Rasulullah SAW berwarna putih. Namanya Duldul, dikuburkan di Bukit Radwa. Bagal nih. Dia merupakan perkawinan antara kuda dengan keledai. Di antara kuda dengan keledai bentuknya lebih kurang sama lah, tapi dia macam kecil. Hewan begal. Ya. Ini yang kedua. Harta yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah mati ini, yang pertama silahahu. Ya, alat-alat perang, ya. Senjata perang. Yang kedua adalah bighal, kemudian yang ketiga wa ardan ja'alaha sadaqatan. Kemudian yang ketiga adalah sebidang tanah. Sebidang tanah yang dijadikan sebagai sedekah. Inilah 3 pusaka yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya ini saja. Ya, hanya ini saja yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita pergi kepada hadis berikutnya. Sebab kenapa hanya 3 benda saja yang ditinggalkan oleh baginda Nabi? Kenapa baginda Nabi tidak meninggalkan harta, dinar, dirham, ataupun kuda, unta, baju mahal dan sebagainya? Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa hidupnya memang tidak mempunyai apa-apa. Ya, memang tidak mempunyai apa-apa. Tidak mempunyai harta, tidak mempunyai emas, tidak mempunyai perak. Apa yang dimiliki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung diberikan kepada orang lain. Kecuali hanya makanan untuk keluarganya sahaja. Itulah kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak memerlukan kemewahan ataupun kelezatan dunia ataupun kenikmatan dunia. Kita pergi kepada hadis yang ke-400. Nah, dalam terjemahan dia hadis yang ke-384. Nah, tengok. Hadis ini dibawakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah qala ja'at Fatimah ila Abi Bakr faqalat man yarisuk? Qala ahli wa waladi. Faqalat ما لي لا أرث أبي فقال أبو بكر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا نورثه ولكني أعول من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوله وأنفق على من كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينفق عليه. Tengok dalam terjemahannya. Ya. Pada suatu hari Fatimah datang menemui Abu Bakar. Ini selepas kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari Fatimah mendatangi Abu Bakar dan bertanya kepada Abu Bakar. Apa soalan atau pertanyaan Fatimah? May yarisuk, kata Fatimah. Siapakah yang mewarisimu? Kata Fatimah. Siapa yang mewarisimu? Apa jawaban Abu Bakar? Ahli wa waladi. Ya, ahli wa waladi. Istriku dan anakku. Mereka lah yang akan mewarisiku nanti. Kata Abu Bakar. Faqalat. Mali la arisu abi. Kata Fatimah lagi. Mengapa aku tidak mewarisi ayahku? Maksudnya, kenapa ni aku tak dapat apa-apa daripada ayahku? Kenapa? Kata Fatimah. Faqala Abu Bakr. Lalu Abu Bakar berkata. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, la nurasu. Ya, jadi kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami tidak mewariskan apa-apa. Kami tidak mewariskan apa-apa, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini dalam hadis ini Fatimah itu pergi kepada Abu Bakar, tidak pergi kepada Umar ataupun Utsman. Ya, kenapa dia pergi kepada Abu Bakar? Karena Abu Bakar merupakan pengganti Nabi. Yang kedua, Abu Bakar merupakan sahabat yang paling dekat kepada Nabi. Jadi dia banyak mengetahui perihal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok dalam hadis sebelumnya, setelah kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dalam keadaan bingung.
tidak mengetahui macam mana cara menguburkan, cara menyolatkan. Akhirnya para sahabat bertanya kepada Abu Bakar. Karena Abu Bakar adalah sahabat yang paling dekat kepada baginda Nabi. Begitu juga Fatimah. Ketika menanyakan tentang hal warisan, dia pergi kepada Abu Bakar. Dia pergi kepada Abu Bakar. Padahal Fatimah sendiri adalah anak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru anaklah yang lebih mengetahui tentang ayahnya. Cuma di sini Fatimah pergi kepada Abu Bakar. Sebab Abu Bakar ni orang yang paling mengenali baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kata Abu Bakar, wahai Fatimah, aku mendengar baginda Nabi pernah bersabda, la nurasuh. Kami tidak mewariskan. Kemudian, walakinni a'ulu man kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uluhu. Kata Abu Bakar, akan tetapi aku menanggung orang yang ditanggung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku ni menanggung, memberikan belanja atau nafkah kepada orang yang ditanggung oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa unfiqu ala man kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yunfiqu alaihi. Dan aku memberi nafkah kepada orang yang diberikan nafkah oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang ke-400. Nah, sekarang kita pindah kepada hadis yang ke-401. Masih lagi dalam menjelaskan harta warisan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. عن أبي البختري أن العباس وعليا جاء إلى عمر يختصمان يقول كل واحد منهما لصاحبه أنت كذا فقال عمر لطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد أنشدكم بالله أسمعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل مال نبي صدقة إلا ما أطعمه إنا لا نورث وفي الحديث قصة. Hadis ini dibawakan oleh Al-Bakhtari. Pada suatu hari kata Abu Bakhtari ini, sesungguhnya Abbas dan Ali ya datang menjumpai Umar radhiyallahu anhu. Pada suatu hari kata Abu Bakhtar ni, Abbas dan Ali menjumpai Umar radhiyallahu anhu. Yahtasimani, mereka berdua itu berselisih. Berselisih tentang tentang pusaka yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu sebidang tanah. Jadi Abbas dengan Ali ini dia pergi menjumpai Umar untuk membincangkan tentang sebidang tanah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena keduanya ini ingin mendapatkan bagian untuk menjaga. Ya. Akhirnya kedua orang ini pergi kepada Umar. Yaqulu kullu wahidin minhum li sahibihi. Ya. Tiap orang di antara keduanya ini berkata kepadanya, anta kada. Kamu demikian, kamu demikian. Jadi Abbas dan Ali ini saling berkata. Abbas berkata kepada Ali, kamu mendapatkan bagian ini. Ali pun juga berkata kepada Abbas, kamu mendapatkan bagian ini. Jadi mereka ini berdua ini berselisih lah. Berselisih. Meminta bagian untuk menjaga sebidang tanah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Umar. Lalu Umar ni menjawab. Nah, sebab kenapa Abbas dan Ali ini pergi kepada Umar? Sebab Umar ketika itu menjadi khalifah. Jadi mereka itu mengadukan urusan mereka berdua kepada khalifah, kepada Umar. Setelah itu Umar berkata kepada Talhah. Ya. Jadi Umar ni memanggil Talha, wa Zubair dan Zubair, wa Abdurrahman dan Abdurrahman, wa Sa'id bin Abi Waqqas dan Sa'id bin Abi Waqqas. Ini berapa sahabat nih? 1, 2, 3, 4. Ya, sahabat yang 4 nih, ini dipanggil nih. Talha, Zubair, Abdurrahman, Sa'id bin Abi Waqqas. Ini merupakan sahabat yang dijamin masuk syurga.
al-asharatu al-mubashsharah bil jannah. Ya. Zubair, Abdurrahman, Sa'id, ya. Kemudian Talha dan juga Umar dan juga Ali merupakan sahabat yang dijamin masuk surga. Jadi karena Abbas dan Ali ini pergi kepada Umar karena mereka berdua itu bersengketa ataupun berselisih. Ya. Maka Umar nih dia langsung meminta pendapatnya Talha wa Zubair wa Abdurrahman bin Sa'id dan Sa'id. Apa kata Umar? Anshudukum billah. Aku meminta kepada kalian untuk bersaksi kepada Allah. Asami'tum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul? Adakah kalian mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu mali nabiyyin sadaqatun. Ini jawaban Umar nih. Jadi Umar itu menjawab atau memberikan jawaban kepada Abbas dan Ali, ya, dengan cara mengajak Talha, Az-Zubair, Abdurrahman dan Sa'id bersaksi atas nama Allah Subhanahu wa taala. Apa yang mereka minta untuk saksikan, ya. Kemudian Umar berkata kepada mereka nih, asami'tum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah kalian itu pernah mendengar Nabi berkata, kullu mali nabiyyin sadaqatun? Setiap harta Nabi yang ditinggalkan itu adalah sedekah. Illa ma at'amahu. Kecuali sebagai makanan orang yang menjadi tanggungannya. Maksudnya kecuali makanan yang diberikan kepada keluarganya. Inna la nurasu. Sesungguhnya kami para Nabi tidak mewariskan. Wa fil hadis kisatun. Dan hadis ini merupakan ada cerita panjang lah hadis ini. Tak disebutkan semua. Adapun taraf daripada hadis ini adalah hasan. Adalah hasan. Kemudian kita pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-402. Masih lagi menceritakan tentang mirasun Nabi sallallahu alaihi wasallam, harta pusaka. Hadis ini dilaporkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. An Aisyah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la nurasu ma tarakna fa huwa sadaqatun. Kata Aisyah, sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la nurasu. Kami tidak mewariskan. Ma tarakna fa huwa sadaqatun. Apa yang kami tinggalkan itu ianya adalah sedekah. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak meninggalkan apa-apa warisan untuk keluarganya, tetapi yang ditinggalkan itu merupakan ataupun dijadikan sebagai sedekah. Oke. Kemudian kita pergi kepada hadis yang ke-403. Hadis ini dibawakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. An Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam قال لا يقسم ورثتي دينارا ولا درهما ما تركت بعد نفقة نسائي ومؤنة عاملي فهو صدقة. Yang bermaksud la yaqsimu warasati dinaran wala dirhaman. Warisku tidak bagikan dinar ataupun dirham. Ma taraktu ba'da nafaqati nisa'i, apa yang aku tinggalkan selepas ditolak nafkah istri-istriku, ya, wa mu'nati amali fa huwa sadaqatun, dan upah para penggantiku maka ianya adalah sedekah. Nah, ini hadis yang ke-403. Jadi apa yang dimaksud dalam hadis ini? Bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan warisan yang berupa dinar dan dirham. Apa yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai nafkah untuk keluarganya kepada istrinya. Kemudian lagi nafkah untuk pekerja baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pergi kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-404. Ya, hadis ini dibawakan oleh Malik bin Al-Aus Al-Hadatsan. An Malik bin Aus bin Al-Hadatsan qala دخلت على عمر فدخل عليه عبد الرحمن بن عوف وطلحة وسعد
وجاء علي والعباس يختصمان فقال لهم عمر أنشدكم بالذي بإذنه تقوم السماء والأرض أتعلمون أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا نورثه ما تركناه صدقة فقالوا اللهم نعم وفي الحديث قصة طويلة. Ini hadis yang agak sama dengan hadis tadi. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud dan At-Tirmidzi dalam sunannya, Ibnu Majah, An-Nasa'i. Berarti hadis ini adalah hadis hadis sahih. Kalau diriwayatkan Imam Bukhari, hadisnya hadis sahih. Jadi kata Malik bin Aus bin Al-Hadasan, dia berkata, dakhaltu ala Umar. Pada suatu hari ini, aku masuk ke rumah Umar. Ya, aku masuk ataupun datang bertemu Umar. Ya, fadakhala alaihi Abdurrahman bin Auf. Setelah itu datanglah Abdurrahman bin Auf. Dah 2 orang dah. Wa Talha dan Talha, 3 orang. Wa Sa'dun dan Sa'ad. Berarti 4 orang. Ya, berarti 4 orang. Abdurrahman, Talha, Sa'ad, kemudian Malik bin Aus Al-Hadasan. Ya. Kemudian waja'a Aliun wal Abbas. Lalu datanglah Ali dan Abbas. Yahtasimani, mereka berselisih. Nah, sebagaimana ini pemahamannya maksudnya sama dengan hadis yang di atas tadi. Ya. Sama dengan hadis yang di atas tadi. Ya, mereka berdua berselisih. Faqala lahum Umar. Maksudnya mereka berselisih itu meminta bahagian harta yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berupa tanah tadi. Ali meminta sebidang tanah ini, kemudian Abbas meminta sebidang tanah ini. Lalu apa kata Umar? Anshudukum billadhi bi'idnihi taqumus samaa'u wal ard. Nah, kata Umar kepada sahabat Abdurrahman bin Auf, Talha dan Sa'ad berkata, anshudukum billadhi bi'idnihi taqumus samaa'u wal ard. Aku bersaksi untuk kalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kata Umar radhiyallahu anhu. Aku bertanya kepada kamu semua dan bersumpah demi Allah Subhanahu wa taala yang dengan kehendaknya langit dan bumi tegak. Ata'lamuna, adakah kamu tahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata la nurasu. Jadi kata Umar, aku sekarang ini meminta kepada kalian untuk bersaksi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah kamu ini tahu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu la nurasu. Beliau berkata la nurasu, kami tidak mewarisi. Ma taraknahu sadaqatun. Apa yang kami tinggalkan itu adalah sedekah semua. Adalah sedekah semua. Tidak ada waris. Semua yang aku tinggalkan itu adalah sedekah semua. Faqalu, lalu setelah mereka diminta saksi oleh Umar, mereka berkata, Allahumma na'am. Mereka ada di situ menjawab, Allahumma na'am. Iya, kami mengetahuinya. Wa fil hadisi kisatun, dalam hadis ini ada kisah yang panjang. Baik. Jadi maksudnya dalam hadis tersebut, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan sebarang warisan apa-apa, melainkan apa yang ditinggalkan itu dijadikan sebagai sedekah. Ya, dijadikan sebagai sedekah. Baik. Hadis berikutnya merupakan hadis yang ke-405. Dan dalam terjemahan dia disebut hadis yang ke-389. Hadis ini dilaporkan oleh Aisyah. An Aisyah qalat ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinaran wala dirhaman wala syatan wala ba'iran. Nih tengok nih. Padahal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu meninggalkan 9 istri. Tapi beliau sallallahu alaihi wasallam tidak mempunyai sebarang warisan yang ditinggalkan untuk mereka. Sebab kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat sederhana, bahkan kekurangan. Kata Aisyah qalat, dia berkata Aisyah, ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinaran. Baginda Nabi tidak meninggalkan dinar. Wala dirhaman, tidak pula meninggalkan dirham.
wala syatan, dan tidak pula meninggalkan seekor kambing. Seekor kambing pun beliau tidak meninggalkannya. Wala ba'iran, dan tidak pula meninggalkan seekor unta. Ini kata Aisyah radhiyallahu anha. Qala, yang meriwayatkan hadis ini yaitu Zir bin Hubais berkata, wa asyukku fil abdi wal amati. Aku ragu apakah Aisyah menyebut hamba sahaya lelaki dan perempuan. Jadi maksudnya adalah aku ni ragu Aisyah menyebutkan baginda meninggalkan seorang hamba sahaya ke dan perempuan. Ini masih ragulah. Jadi baginda Nabi SAW tidak meninggalkan dinar, tidak meninggalkan dirham, tidak meninggalkan seekor kambing, tidak meninggalkan seekor unta, dan juga tidak meninggalkan hamba saya lelaki, dan juga tidak meninggalkan hamba saya perempuan. Ini kewafatan baginda Nabi SAW. Tidak meninggalkan sebarang apa-apa. Melainkan yang ditinggalkan tadi adalah bighal, kemudian alat-alat perang, kemudian sebidang tanah. Itu saja yang ditinggalkan oleh baginda Nabi SAW, dan itu dijadikan sebagai sedekah. Kemudian kita pergi ke ini merupakan hadis yang paling terakhir dalam bab mirasin Nabi SAW, yaitu harta ataupun pusaka yang ditinggalkan oleh baginda Nabi SAW. Kita pergi kepada bab yang paling terakhir sekali, yaitu bab yang ke-56. Bab yang ke-56 ini merupakan bab yang menjelaskan tentang bermimpi bertemu baginda Nabi SAW. Ni tengok ni. Jadi Masya Allah Tabarakar Rahman. Imam At-Tirmidzi meletakkan bab yang berkaitan dengan mimpi ini, dia dijadikan atau diletakkan di paling akhir. Ini apa tujuannya? Diletakkan di paling akhir supaya seseorang apabila dia bermimpi melihat atau berjumpa baginda Nabi SAW betul-betul sesuai dengan apa yang dijelaskan dalam buku ini. Kalau kita tengok dalam bab ini, Masya Allah. Yang mula sekali dia dimulakan dengan yang berkaitan dengan postur atau bentuk fizikal baginda Nabi SAW. Bentuk tubuh baginda Nabi SAW tidak terlalu tinggi, tingginya biasa, dan tidak pula pendek. Ya, kulitnya warna kulitnya adalah merah, putih kemerah-merahan. Hidungnya mancung. Dan matanya tidak lebar dan tidak memanjang. Masya Allah Tabarakar Rahman. Kedua bahunya bidang. Kemudian jenggotnya panjang. Kemudian uban di kepala dan janggutnya tidak sampai 20 helai. Dan masih banyak lagi. Kemudian diceritakan pula tentang tangisan baginda Nabi. Tentang solat malam Nabi. Tentang puasa Nabi. Ya. Tentang tidur Nabi. Tentang bersandar Nabi. Dan sebagainya. Ini kenapa Imam At-Tirmidzi menjelaskan semuanya sebelum menjelaskan tentang bermimpi berjumpa baginda Nabi SAW, supaya kita umat Islam ni betul-betul mengetahui tentang bentuk fizikal dan sifat baginda Nabi SAW. Sebab di akhir zaman ni banyak orang yang mengaku bermimpi bertemu baginda Nabi SAW, padahal amalan mereka itu tidak selari dengan amalan baginda Nabi SAW. Ada yang mengatakan bertemu dengan baginda Nabi SAW dalam keadaan yaqadah, berhadapan. Ada yang mengatakan seperti itu. Padahal mereka adalah amalan-amalan mereka itu tidak selari dengan baginda Nabi SAW. Bahkan amalan-amalan mereka ni yang mengaku bertemu ataupun bermimpi baginda Nabi SAW dalam keadaan yaqadah, berhadapan, amalan mereka justru menyimpang daripada sunnah. Dan kebanyakan mereka yang mendakwah bahwasanya mereka berjumpa dengan baginda Nabi ini, amalan-amalan mereka ini memang banyak amalan-amalan yang menyimpang. Terutama mereka ini ahli-ahli bid'ah. Masya Allah. Tabarakallah Rahman. Wal iyadu billahi ta'ala. Maka
kita perlu, ya, penting kita untuk mempelajari tentang bentuk fizikal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang mimpi bertemu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. Ni comel buku ni. Yang Syama'ilun Nabi. Bagi yang belum mempelajari tentang buku Syama'ilun Nabi ni, silakan pelajari bukunya. Bagi yang tidak memahami tentang Arabnya, silakan beli terjemahan dia. Ini penting untuk mengetahui kepelbagaian Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang mimpi bertemu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini merupakan hadis yang ke-406. Hadis pertama yang menjelaskan tentang mimpi bertemu dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dibawakan oleh Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna asy-syaitana la yatamassalu bi. Yang bermaksud baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Abdullah ibn Abbas, pernah berkata, man ra'ani fil manam faqad ra'ani. Sesiapa yang melihat aku ataupun yang berjumpa aku dalam tidur, faqad ra'ani, maka dia betul-betul melihat aku. Kita tengok ni. Jadi sesiapa yang memimpi atau bermimpi bertemu Nabi dalam tidur, itu betul-betul berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi perlu diingat di sini, perlu diingat, fa inna syaitana la yatamassalu bi. Karena sesungguhnya syaitan itu la yatamassalu bi, tidak dapat menyamar atau menyerupai aku. Jadi kata Nabi, orang yang bermimpi aku di dalam tidur itu, dia betul-betul melihat aku. Itulah aku, kata Nabi. Itulah bentuk tubuh aku seperti itu. Kenapa? Karena sesungguhnya syaitan itu tidak dapat menyerupai aku, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma perlu diketahui di sini, memang syaitan tidak dapat menyerupai bentuk tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun syaitan itu sangat pandai. Syaitan dapat mengaku dia adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya perhatikan nih, perlu kita belajar tentang sifat-sifat atau bentuk tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang dijelaskan dalam hadis. Sebab apabila ada seseorang mengaku berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tidur, maka ianya harus disesuaikan dulu. Harus disamakan dengan sifat-sifat yang dijelaskan dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab setan itu dia dapat mengaku baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, padahal dia bentuknya bukan bentuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya pada zaman akhir ini banyak orang yang mengaku dia berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, padahal dia sebenarnya setan. Kenapa demikian? Karena setan dapat mengaku. Ini perhatikan. Dapat mengaku dirinya sebagai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal dia menyerupai bentuk tubuh orang lain dan dia berkata bahwasanya dirinya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya bila seseorang itu bermimpi ataupun seseorang datang kepada kita lalu dia bercerita bahwasanya dia bermimpi berjumpa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita harus minta dia untuk menjelaskan tentang sifat-sifat yang dia mimpikan. Macam mana tubuhnya, keadaan kedua kedua bahunya macam mana, rambutnya macam mana, mata beliau macam mana, kemudian dahinya macam mana, giginya macam mana, tengok. Minta dia penjelasan. Jangan terus kita percaya. Apalagi yang ada orang yang mengatakan dia berjumpa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yaqadha, berhadapan. Itu masalah lain. Ini masalah mimpi. Jadi setan itu pandai. Dia datang
ke dalam tidurnya seseorang dalam bentuk rupa yang sangat handsome, yang sangat menawan, kemudian dia mengaku aku adalah Rasulullah. Kalau setan dia mengaku aku adalah Rasulullah, dia boleh. Tetapi kalau dia menyerupai baginda Nabi SAW, dia tidak dapat. Tidak dapat menyerupai tubuh baginda Nabi SAW. Baik. Kita pergi kepada hadis berikutnya. Hadis yang ke-407. Dalam terjemahan dia, yaitu hadis yang ke-391. Hadis ini dibawakan oleh sahabat yang mulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna asy-syaitana la yatasawwar atau qala la yatashabbahu bih. Kata Abu Hurairah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, sesiapa yang melihat aku dalam tidur faqad ra'ani, maka dia telah melihat aku. Faqad ra'ani, maka dia telah melihat aku. Maksud faqad ra'ani ini telah melihat aku, sifat-sifatnya sesuai dengan yang disebutkan dalam hadis-hadis. Ya, tidak hanya sekedar dia berkata aku telah berjumpa Nabi tanpa memberikan penjelasan terlebih dahulu macam mana dia mempunyai gambaran, macam mana dia mempunyai sifat baginda Nabi, bentuk tubuhnya macam mana. Ini perlu kita tanya. Jadi kalau ada orang guru ke ataupun bomoh ataupun ustaz sekalian ataupun siapa yang yang bercerita dia berjumpa dengan Nabi dalam mimpi, mintai dulu penjelasannya. Suruh berikan gambaran dia. Macam mana bentuk tubuhnya? Adakah apa yang dia diceritakan itu betul-betul sama dengan yang disebut dalam hadis ataupun tidak? Fa inna syaitana la yatasawwar. Sesungguhnya syaitan itu tidak dapat menyerupai aku. Ya. Au qala la yatashabbahu bi, ataupun dia tidak menyerupai atau ya tidak meniru untukku, tidak meniru aku. Tidak dapat meniru tubuhku. Masya-Allah, tabarakallah rahman. Oke. Ini sama penjelasannya dengan hadis tadi ya. Hadis yang ke-408. Hadis ini dibawakan oleh Abu Malik Al-Asy'ari daripada ayahnya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fil manami faqad ra'ani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang melihatku dalam tidur sebenarnya dia memang sudah melihat aku. Ini sama ya. Kemudian kita pindah kepada hadis berikutnya. Hadis yang ke-409. Dalam terjemahan hadis yang ke-393. Ya. An Asim ibn Kulayb qala haddathani abi annahu sami'a Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaqul qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamassaluni. Abu Hurairah melaporkan sesiapa yang melihat aku dalam tidurnya, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, faqad ra'ani, sebenarnya dia memang sudah melihat aku. Itulah bentuk tubuhku, itulah aku, kata baginda. Sebab syaitan tidak dapat menyamar menjadi aku. Syaitan pun tidak dapat menyerupai aku. Tidak dapat menyamar menjadi aku. Qala Abi, Kulayb berkata. Kulayb yang melaporkan hadis yang membawakan hadis ini berkata, fahaddastu bihi Ibn Abbas. Aku sampaikan hadis ini kepada Ibnu Abbas. Fakultu, dan aku berkata, faqad ra'aituhu, aku pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Jadi Abu Kulayb ni pernah bermimpi bertemu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Ya, fakultu, lalu aku menyebut, syabbahtuhu, faqad ra'aituhu, lalu aku menyebut, fadzakartul Hasan bin Ali, ya, lalu aku menyebut nama Hasan bin Ali.
Faqultu syabbahtuhu bihi. Dan menurutku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelihatan atau sama seperti Hasan. Jadi kata Abu Kulayb ni, ketika dia menceritakan mimpinya kepada Abu Hurairah, dia kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ya sama tubuhnya dengan Hasan. Ya, kata Abu Kulayb. Ya. Jadi kata Abu Kulayb ini bentuk fisikal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sama dengan Hasan bin Ali, cucu baginda. Jadi cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyerupai tubuh baginda adalah Hasan bin Ali. Lalu apa kata Ibn Abbas? Ibn Abbas membalas. Ibn Abbas, bentar ya, ini Abu Hurairah. Faqala Ibn Abbas, kemudian Ibn Abbas berkata, innahu kana yushbihuhu, betul. Sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mirip dengan Hasan bin Ali. Nah, tengok dalam catatan tu. Pada hakikatnya Hasan yang menyerupai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasan mirip setengah bahagian atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu antara dada sehingga kepala. Sementara Husain mirip setengah bahagian bawah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antara dada sehingga kaki. Masya-Allah, tabarakar rahman. Jadi cucu yang mirip dengan wajah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Hasan. Hasan yaitu sebahagian atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan untuk Husain ni ya mirip sebahagian bawah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara dada sehingga kaki. Untuk Husain. Hadis yang ke-410. Dalam terjemahan dia, hadis yang ke-394. An Yazid al-Farisi wa kana yaktubu al-masahif qala رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام زمن ابن عباس قال فقلت لابن عباس إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم فقال ابن عباس إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول إن الشيطان لا يستطيع أن يتشبه بي فمن رآني في النوم فقد رآني. Tengok ni. Hadis ini dibawakan oleh Yazid al-Farisi. Yazid al-Farisi pernah berkata kepada Ibnu Abbas. Ya. Kata Yazid al-Farisi, aku pernah bermimpi. Aku bermimpi bertemu Nabi di dalam tidurku di zaman Ibnu Abbas. Maka aku menceritakan mimpiku kepada Ibnu Abbas bahwasanya aku bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Lalu apa kata Ibnu Abbas setelah mendengarkan cerita Yazid al-Farisi? Faqala Ibn Abbas berkata, Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul. Tengok ni. Ketika Ibn Abbas mendengarkan cerita seorang sahabat yang bermimpi bertemu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas ini tidak terus percaya. Tidak langsung percaya. Jadi dia mengatakan, oh betul ke? Oh okey. Kalau begitu betul. Tidak mengatakan seperti itu. Tetapi Ibnu Abbas langsung meminta kepada Yazid al-Farisi untuk menjelaskan, untuk menjelaskan tentang gambaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu macam mana. Dan Ibnu Abbas berkata kepada Yazid al-Farisi, ya, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya syaitan tidak mampu menyamar atau menyerupai aku. Faman ra'ani, sesiapa yang bermimpi bertemu aku fi naumi dalam tidur, faqad ra'ani, maka dia telah melihatku. Jadi kata Ibn Abbas, sebelum dia mempercayai mimpi Yazid al-Farisi ini, dia menyampaikan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam, faqala Ibn Abbas Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul inna syaitana. Ini yang disampaikan
oleh Ibnu Abbas kepada Yazid Al-Farisi. Inna syaitana la yastati'u an yatashabbaha bi. Faman ra'ani fi naum faqad ra'ani. Jadi yang pertama, Ibnu Abbas menjelaskan hadis dulu tentang mimpi itu. Kemudian yang kedua, Ibnu Abbas berkata lagi, hal tastati'u an tan'ata hadzal rajul alladhi ra'aitahu fi naum? Kalau begitu, jika kamu bermimpi bertemu Rasulullah dalam mimpi, adakah kamu dapat menggambarkan atau memberikan sifat-sifat orang yang kamu mimpikan dalam tidur tersebut? Jadi Ibnu Abbas meminta Yazid ini untuk menceritakan macam mana bentuk ataupun rupa orang yang dimimpikan oleh Yazid Al-Farisi dalam tidur tersebut. Lalu apa kata Yazid Al-Farisi? Qala na'am. Okey, kalau begitu aku ceritakan. An'atu laka rajulan bainar rajulain. Ya. An'atu rajulan bainar rajulain. Aku dapat menggambarkan sifat-sifatnya kepadamu. Orang itu memiliki sifat pertengahan antara dua orang. Maksudnya baginda Nabi SAW adalah tinggi tetapi tidak terlalu tinggi. Dan tidak pula pendek. Jismuhu wa lahmuhu asmara ilal bayad. Tengok ni. Ya, tengok. Baik jasad maupun dagingnya, ya, baik jasad maupun dagingnya asmaru ilal bayad. Warnanya putih kemerah-merahan. Itu warna kulit baginda Nabi SAW, yaitu putih kemerah-merahan. Ini sudah sesuai dengan hadis. Akhalul ainain, seakan-akan matanya itu bercelak. Ada hitam-hitamnya. Ataupun kita boleh terjemahkan bercelak. Ya. Ya, pelupuk matanya hitam. Seakan-akan dia bercelak. Kemudian hasanud dhahikih, senyumnya indah. Jamilu dawairil wajhi, lengkuk wajahnya bagus. Ini sudah sesuai ya dengan hadis yang sudah dijelaskan dulu. Kemudian mala'at lihyatuhu ma baina hadihi ila hadihi, janggutnya memanjang antara telinga ini dan telinga ini dan memenuhi tenggorokannya. Masya Allah, tabarakar rahman. Ini menunjukkan bahwasanya baginda janggutnya adalah panjang. Makanya antum jangan cukur. Yang mengaku cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan sampai menyukur janggutnya. Ya, jangan sampai menyukur jenggotnya. Nah. Jadi setelah Yazid ni menceritakan semua ciri-ciri atau bentuk tubuh yang dilihat dalam mimpinya, apa kata Ibnu Abbas? Faqala Ibnu Abbas. Qala Auf berkata, aku tidak ingat sifat apa lagi selain sifat-sifat ini yang disebut oleh Yazid. Sebenarnya sifat yang disebut oleh Yazid ni ketika dia menceritakan kepada Ibnu Abbas ni banyak. Cuman Auf salah satu rawinya ni tak ingat semua apa yang dia ceritakan. Faqala Ibnu Abbas, lalu Ibnu Abbas berkata, "Law ra'aitahu fil yaqadati mastata'ta an tan'atahu faqahada." Ibnu Abbas berkata kepada Yazid, sekiranya kamu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sedar, kamu tidak akan dapat menggambarkan sifat-sifatnya lebih daripada yang kamu terangkan ini. Maksudnya apa yang kamu gambarkan tentang sifat-sifat baginda yang kamu jumpai dalam mimpi itu adalah benar. Sifat-sifatnya tidak lebih daripada apa yang kamu sifatkan. Kata Ibnu Abbas kepada Yazid. Masya Allah, tabarakar rahman. Bermakna mimpinya itu adalah betul. Makanya kalau kita ada kawan-kawan kita ataupun ada seseorang yang bercerita kepada kita bahawa dia bermimpi bertemu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi, maka kita mintai dulu dia penjelasan. Suruh gambarkan orang yang dia mimpikan, macam mana bentuknya, wajahnya macam mana, bidangnya apa, kedua bahunya macam mana, rambutnya macam mana. Minta penjelasan. Jangan terus kita percaya. Oh, iya ke? Masya Allah. Terus dia kata Masya Allah. Mintai penjelasan dulu. Okey. Kemudian hadis berikutnya yaitu hadis yang
411. Hadis yang ke-411, haddatsana Abu Daud Sulaiman bin Salim al-Balkhi qala haddatsana an-Nadr bin Shumail qala qala Auf al-A'rabi ana akbaru min Qatadah. Auf al-A'rabi berkata, ya, ana akbaru min Qatadah, usiaku lebih tua daripada Qatadah. Baik, kita pindah kepada hadis yang ke-412. قال أبو سلامة قال أبو قتادة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رآني يعني في النوم فقد رأى الحق. Sesiapa yang melihatku, maksudnya dalam tidur, faqad ra'al haqq, maka dia telah melihat yang sesungguhnya. Melihat aku yang sesungguhnya. Jadi kata baginda Nabi, sesiapa yang memimpikan aku dalam mimpi ini, maka dia telah melihat aku yang sesungguhnya. Itulah aku. Oke. Kemudian hadis berikutnya, hadis yang ke-413. Hadis ini dibawakan oleh Anas bin Malik. An Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani, fa inna asy-syaitana la yatakhayyalu bi." Wa qala, "Wa ru'yal mu'mini juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwah." Daripada Anas radhiyallahu anhu melaporkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang melihat aku di dalam mimpinya, faqad ra'ani, maka dia telah melihatku betul-betul. Fa inna syaitana la yatakhayyalu aw yatamassalu bi. Karena sesungguhnya syaitan itu tidak dapat menyerupai aku, tidak dapat meniru aku. Wa qala, dan dia berkata lagi, wa ru'yal mu'min, dan mimpinya orang yang beriman, ya, wa ru'yal mu'min, dan mimpi orang yang beriman dalam tidurnya, ya, juz'un min 46 adalah salah satu bahagian daripada 46 tanda kenabian. Nah, kemudian hadis berikutnya yaitu hadis yang ke 398 dalam buku terjemahan. Dalam buku originalnya dia 414. Ini merupakan asar. Nah, tengok nih. Imam At-Tirmidzi radhiyallahu anhu mengakhirkan hadis-hadisnya dengan dua asar. Asar yang pertama, haddatsana Muhammad bin Ali qala sami'tu abi yaqul qala Abdullah bin al-Mubarak, idza tulita bil qada'i fa 'alaika bil asar. Hadis ini menjelaskan tentang kepentingan asar. Ya, kepentingan asar. Nah, tengok ni. Abdullah bin al-Mubarak berkata, "Idza btulita bil qada' fa 'alaika bil asar." Apabila kamu dicoba atau diberi ujian, dilantik sebagai qadhi, sebagai hakim, fa 'alaika bil asar, maka kamu wajib berpegang teguh kepada asar yang disandarkan kepada tabi'in, sahabat ataupun nabi. Ini merupakan perkataan seorang imam, Abdullah bin al-Mubarak. Abdullah bin al-Mubarak ini merupakan, kalau tak silap, tabi'un tabi'in, seorang ulama besar yang berguru kepada tabi'in. Jadi kata Abdullah bin al-Mubarak ni, jika seseorang itu dilantik sebagai qadhi ataupun hakim, maka dia wajib berpegang teguh kepada asar. Apa yang dimaksud asar di sini? Yaitu asar yang datangnya daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat, ya, dan tentunya asar tersebut merupakan asar yang sahih. Ini wajib berpegang teguh kepada asar. Kemudian hadis yang paling akhir 415. Ini hadis yang paling akhir dalam kitab Syama'ilun Nabi. Ya. حدثنا محمد بن علي قال حدثنا النضر بن شميل قال أنبأنا ابن عوف عن ابن سيرين قال هذا الحديث دين فانظروا عمن تأخذوا دينكم. Ini merupakan perkataan Ibnu Sirin. Ibnu Sirin berkata, hadal hadisu dinin. Sesungguhnya hadis ini, dinun adalah pelajaran dalam agama. Ini menjelaskan tentang kepentingan belajar hadis. Bahwasanya hadis itu sebagian daripada agama.
Jika kita ingin berbuat sesuatu amalan dalam agama, maka amalan tersebut wajib sesuai dengan hadis. Tidak boleh mereka-reka ataupun mengada-mengada. Sesuaikan semua dengan hadis. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Perhatikanlah. Ya. Oleh karena itu, lihatlah, perhatikanlah. Daripada siapa kamu mendapat pelajaran dalam agama tersebut. Jadi makanya kalau kita belajar dalam agama ini, kita perhatikan siapa guru kita, apa yang menjadi pijakan dia, landasan dia apa, adakah dia yang menjadi landasan adalah Quran dan hadis ataupun tidak. Kalau yang dia perkatakan, kalau dia yang ajarkan adalah Quran dan hadis ataupun ilmu-ilmu yang bersumber daripada hadis yang sahih, maka kita ambil. Dan apabila apa yang dia katakan bukan bersumber daripada hadis yang sahih, maka kita tolak. Karena agama ini telah sempurna. Makanya Ibnu Sirin ini memberikan nasihat kepada kita semua bahwasanya hadis itu merupakan salah satu ajaran yang paling penting dalam agama. Maka ketika kita belajar maka ketika kita belajar agama, maka kita lihat dulu kepada siapa kita belajar agama tersebut. Ya, kepada siapa kita belajar agama tersebut. Sebab pada zaman ini banyak memang ajaran-ajaran yang bercanggah dengan Al-Qur'an dan Sunnah. Apalagi ada yang berkata nih yang paling yang paling update sekarang ini, ada yang berkata perpindahan ruh kepada ruh seseorang, perpindahan ruh Abu Bakar kepada Imam Ahmad bin Hanbal, dan masih banyak lagi. Ada yang berkata ini dan itu. Ada yang berkata guru ini berkata itu dan berkata itu. Makanya kita perlu belajar hadis. Ya, perlu belajar hadis. Apa yang disampaikan oleh guru kita wajib berdasarkan hadis. Abdullah ibn al-Mubarak mengatakan, al-isnadu minad din. Isnad itu, hadis itu adalah sebagian daripada agama. Walaulal isnad, jika tidak ada sanad dalam hadis itu, laqala man sya'a ma sya'a. Maka orang akan berkata sesuai dengan yang dia kehendaki. Jadi jika tidak ada isnad nih, jika tidak ada hadis periwayatan yang sahih, ya, maka orang akan berkata semuanya. Si fulan berkata seperti ini boleh, ini itu. Yang satu lagi berkata ini si wali boleh ini, boleh seperti itu, dan sebagainya. Tidak disadarkan kepada isnad. Jadi semua apa yang kita amalkan dalam agama ini berdasarkan isnad yang sahih. Yaitu datangnya daripada sahabat, datangnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau agama itu tidak berpegang teguh kepada isnad yang sahih, maka setiap orang akan berkata sesuai dengan hawa nafsunya. Akan berkata sesuai dengan hawa nafsunya. Dan ini sudah terjadi di zaman kita ini. Banyak orang yang berkata, menurut guruku ini seperti ini dan seperti itu. Menurut dia ini seperti itu, seperti ini. Dan sebagainya. Ada yang mengatakan pergi ke sana, pergi ke gunung, pergi ke apa, pergi ke sana minta berkat dan sebagainya. Memang banyak sekarang yang terjadi. Makanya kita harus berpegang teguh kepada hadis yang sahih. Berpegang teguh kepada Quran dan Sunnah. Naam. Hada wallahu ta'ala alam. Telah habis bacaan kitab Syama'ilun Nabi. InsyaAllah ta'ala kita akan ganti dengan kitab yang lain insyaAllah, dan akan diinformasikan nanti insyaAllah ta'ala. Semoga apa yang kita pelajari ini bermanfaat buat kita. Jadi bagi yang belum mempelajari tentang tentang kitab Syama'ilun Nabi, silahkan beli kitabnya, yang terjemahan banyak, ataupun dalam bentuk PDF-nya juga ada, ya. Yang belum memiliki silahkan membeli. Ataupun boleh di-download dekat PDF pun juga ada dalam internet. Download terjemahan kitab Syama'ilun Nabi. Ini penting untuk kita mengenali Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, macam mana bentuk tubuhnya,
macam mana ibadahnya, macam mana salat malamnya, macam mana puasanya. Nah, semoga apa yang kita pelajari dalam kitab Syama'ilun Nabi ini boleh mendatangkan manfaat kepada kita, dan apa yang kita pelajari dalam kitab Syama'ilun Nabi ini semoga kita dapat mengamalkannya, ya. Semoga kita dapat mengamalkannya dalam kehidupan kita. Semoga nanti kita mendapatkan pertolongan dan syafaat di yaumil qiyamah. Semoga kita dimasukkan ke dalam surga bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dijadikan orang yang sentiasa berpegang teguh kepada Al-Quran dan Sunnah. Dan semoga kita sentiasa dijadikan orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Dan semoga kita dijadikan orang-orang yang sentiasa mengamalkan hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada datang kebenaran itu murni daripada Allah Subhanahu wa taala. Aku lakum jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.